Tiga faktor utama diambil kira Bank Dunia bagi melonjakkan kedudukan Malaysia daripada tangga ke-15 tahun lepas ke tangga ke-12 tahun ini sebagai negara yang menawarkan kemudahan menjalankan perniagaan terbaik. Ya, ia merangkumi kemudahan mendapatkan akses tenaga elektrik, urusan mendapatkan permit bagi projek pembinaan dan keupayaan berdagang merentas negara. Jelas Dr. Firas Saad, Wakil Bank Dunia ke Malaysia. Dr. Firas Saad, Malaysia berjaya mencatat 81.5 mata sekaligus melonjakkan kedudukan negara sebanyak 3 anak tangga. It is important because as you'll be hearing from Arvin and the team, better doing business realities, I say realities and rankings, are associated with higher levels of entrepreneurship, with innovation, with growth, and so forth. So it is important. Beliau ditemui dalam sidang media pelancaran laporan menjalankan perniagaan 2020. Jelasnya, negara mampu mencatat kedudukan lebih baik tahun depan sekiranya pembuat dasar melaksanakan penambahbaikan daripada tiga aspek lain. Ia meliputi aspek kemudahan akses kepada pembiayaan, penguatkuasaan kontrak dan langkah penyelesaian insolvensi. Laporan menjalankan perniagaan 2020 memfokuskan kepada 12 aspek berhubung persekitaran perniagaan dan melibatkan 190 negara. Negara ASEAN, kedudukan Malaysia berada di kedudukan kedua selepas Singapura.